Belakang saya ni adalah kemah Coleman Instant Tent. Kemah ni saya sudah miliki hampir 7 tahun. Dan sebelum ni kemah ni saya pakai tak pernah bocor disebabkan hujan. Akan tetapi last week semasa berkemping kami dilanda hujan lebat dan kemah ini telah dimasuki air. So sudah tiba masanya untuk saya buat maintenance untuk kemah ini. So dalam video kali ini saya akan tunjukkan macam mana kita buat inspection dan juga kita akan buat repair jika ada berlaku sebarang kerosakan. Jadi stay tune. Assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya, Pajero Overland. Nama saya Muzaini. So langkah pertama kita check dulu kemah kita. Jadi jom. Jadi perkara pertama yang kita perlu check di bahagian dalam kemah is dia punya seal. So ini sealant seal ya. Nampaknya dah tertanggal lah. Dan belah sini pun ada yang dah tertanggal. Jadi ini mungkin punca air bocor, air masuk ke dalam kemah. Di bahagian atas nampaknya okey. Bahagian tepi pun masih lagi okey. Di sini ada lubang yang perlu kita tampal. Juga di bahagian bawah ni ada lubang. Di bahagian luar mungkin tidak ada lubang, tetapi mungkin dia punya wax tu dah nipis atau hilang. Jadi waterproofing dia tu sudah tidak 100% lah. Selepas saya buat inspection tadi, ada beberapa perkara yang saya perlu buat terhadap kemah ni supaya dia akan kembali waterproof. Ini adalah barang-barang yang diperlukan. Satu adalah sealant tape ni, new sealant tape. Tape ni saya beli dekat Lazada. So nanti saya akan sertakan link di description jika anda mahu mendapatkannya. Dan juga saya ada gear repair patch. So kita akan tampal di tempat ground sheet yang berlubang tadi. So ini pun saya dapat dari Lazada. Jadi saya akan sertakan link di description. Dan perkara ketiga yang kena buat, yang kena ada adalah water spray, waterproof spray ni. Yang ni pun saya beli dekat Lazada. Ini dia ada tulis itu untuk kasut, clothing dengan tent. So ini boleh dipakai untuk spray di fabric kemah supaya air tidak akan diresapi lah. Dan juga saya ada iron yang ada steam. So ini perlu untuk kita replace sealant seal tu, dan juga beberapa kain lah untuk kita lapik. So jom tengok macam mana saya tukar sealant seal. Okey, di sini saya sudah set up atas meja. Jadi saya pakai meja makan sebab saya nak space yang besar. Dan ini adalah seal tape yang tertanggal. So apa yang kita buat, kita tanggalkan semua dulu dan barulah kita tampal yang baru. Sebab kalau nak tampal potong separuh-separuh agak susah. So tanggalkan dulu. Jadi kita
start sini. Kita lapikkan kain dan kita press saja steam. So ini dah melekat. So untuk pastikan dia melekat dengan betul, ini kita just press steam saja. Kita tak perlu gosokkan dia atau tekan. Ini dah melekat. So biarkan dan kita sambung seterusnya. So ini semua dah diganti, nampak macam dah lekat dengan sepenuhnya. Cuma saya akan tinggalkan benda ni untuk satu malam dan barulah saya akan pasang balik besok. So untuk round sheet ni ada lubang kat sini, jadi saya akan pakai kemah ni saya dah biarkan hampir 12 jam untuk waterproof spray yang semalam saya spray untuk kering, dan hari ni saya akan cuba buat water test, nak tengok kalau masih lagi ada kebocoran pada kemah ni. Kita tengok dengan lebih dekat, nampaknya air tak masuk.
sekarang kita tengok bahagian dalam juga. Nampak bahagian dalam. Okey. Tak ada air. Bahagian seal pula. Tahan. Bahagian dalam tak basah. Tak boleh masuki air. Okey, itu saja video untuk kali ini. Diharap video ini dapat membantu rakan-rakan yang nak repair kemas masing-masing. Jika anda suka video ini, please tekan like dan share dengan rakan-rakan yang lain. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.